So saya nak tahu dalam 6 tahun kan, apa challenge ke Kabu Nur Hazwani? Apa benda betul yang buat, yang ada tak tahun yang naik sale mendadak, tiba-tiba lepas tu sales tu mungkin stagnan ke, sustain ke, contohlah. Ada tak cabaran ataupun roadblock ataupun benda yang betul ke Kabu buat? Itu yang saya nak belajar. Okay, untuk cabaran, okay, daripada tahun 2018-2019, waktu tu sale untuk tahunan kita dah cecah 28 hingga 29 juta. Tapi disebabkan PKP yang tahun lepas, kita drop sampai 17 juta. So waktu tu cabaran kita berlaku disebabkan kita kilang kita produce semua dekat sini. So kita tak boleh nak operasi. So sebab tu kita punya, itu cabaran lah. So semua orang stuck kan, tak boleh nak buat apa. So tapi kita boleh cover dengan production dekat luar negara. So kat situ yang kita boleh catch up. Okay, itu yang benda betul yang kami buat ialah kita ada production sendiri. So kita tak terlalu bergantung pada semua daripada luar. So in case ada problem or anything, kita boleh buat sendiri.